malu orangnya. Tak banyak cakap tapi cakap hanglah dekat views semua. I'm sorry. Is it okay now? Testing. Oh no. Anyways, hi again. Kita nak pergi IKEA. Kita nak pergi IKEA. Apa add effect kat belakang? Boleh. Hari ni orang guna kamera. Not my usual phone. So, maybe the audio wouldn't be that good. Like, when I use my phone. So, sorry lah kalau audio dia tak berapa nice. But at least camera dia nice. Hello. Kibu dalam bus. Asli macam dia tak mampu lah. I hope the audio is okay. Berapa kali dah. Let's go. Ha gitu. Ush. Yeah. Chill. Sekarang ni yang tak ada ialah Izzah dan Syafiq. The girls are fighting. Oh my god, the girls are fighting. No comment. Ini depan kamera. Rambut serabut. Weh, lapar. Salmon fillet. So, dia ada jual nugget. Cik tengok nugget tu. Nugget tu. Nugget halal bodoh. Halal. Soy. Halal tu. Jangan lupa. Sentiasa. Sanitize. Aww. Somia. Kau nak beli ni kan? Murah je, 2.5. Husband, disgusting. Enough of them. It's my time to shine. So, member lambat. Ah, pukul. Terbakar. Sebab kan Izzah dengan Syafiq tak sampai lagi. Kita tempat lain dulu. Kau tak nak makan roti ke first? Pula aku rasa nak makan alam tu. Ha? Jom. Kecil-kecil. So, naik atas. Belah kanan. Patutnya pintu tu ada 7E. So ni first time kau aku makan. Sedap tak? Okay. Anak rasa. No bad fish. Sedap. Sebab sorry lah kan. Non breakfast sekejap. Lepas tu nak tunjuk masuk dekat dua tu. Pandang kanan ada luar tema. So kau masuk situ sekejap. Itu je. Bila masuk luar tewa tu kau nampak 7E. Lepas dalam ni pasti kau dekat Singapura. Ni yang lambat ni. Orang tengok lah. Ada lagi seorang yang lambat. Tapi kata dia 5 minit lagi baru sampai. Tu orang yang second lambat tu. Melayu sampai Melayu dan tadi. Teruk. Tengok rambut dia. Teruk. Very the best. Melayu lah. Hi. To Korea. Rakam bisa lagi je. Lembut tu. Okay, kembali lagi kita dalam episod. Adakah ini episod pula season bersama Fazi. Okay, so sekarang dah sampai session untuk kita buat mukbang. Okay, so this is tempat makan dia lah. Tempat makan dia okay, quite big.
macam compare to Malaysia. Tapi tak nak compare semua kan. Oh, dia remas. Okay, nampak ni. Kita ada koridor ke. Dia jelas sebelah. Nampak tak? Tak faham. Dia dah sebelah. Apa ni? Peliknya. Nampak ni ada dua line kan. Tapi tak, semua orang nak beratur. Mampus lah aku nak beratur sini juga. Okay. Saya pun fikir nak makan apa. Wih, gitu kakak. Okay, cerita kat outfit kita hari ni. From top to bottom. Okay, Alia, go. Atas. Atas, I don't know how much. Oh, takkan tengah langsung? Aku pun ingat, RM10. Ah, RM10, okay. Baju? Baju, RM5. Ni, dua keping. Ni, RM20. Ni, aku tak tahu berapa. Tak tahu, apa? Cuma. Ni, 8 keping. RM9 keping. Murah ke? Sama lah, dekat sama lah. RM300 juga lah. Dia RM9 keping. Okay lah, mahal lagi lah, boleh lah. Dia kutuk kasut kau tu. Dia kata kasut kau murah. Ni. So, mak aku belikan. Jodoh. Mak aku. Okay, jom. Izzah, tudung harga. Tudung harga RM1. RM1? RM1. Okay, next. Baju. Baju tak tahu wali aku. RM3. Oh, dress RM3, okay. Free. Free lagi? Weh, cuma ni. Kasut. Keping saja. Okey. RM40 sahaja. Okey. Kita start lah. Ambil keping. Lebih kurang RM60. RM60. RM80. 6 keping. 7 keping. Kenapa hitam dah kotor? Kotor dah lama lah, geng. Okey lah. RM110. Boleh lah. RM300 seterusnya. Okey, cepat. Cepat. Okay. Man one. Man one. Stop it. Man one. RM25. 3 keping. 3 keping? T-shirt, tiga kapi? Mana? Sweater. Sweat. Oh ni, man to man? Haa, 5. 50? 5 kapi? Okey. Mahal kat baju ni? Okey, jom pergi makan. Kau nak makan apa? Okey, sini yang aku target lah. Kat zero, tengok. Dia tanya orang lain, kita jawab eh. So, apa Izzah plan nak makan hari ni? Ke Izzah tak tahu lagi? Tak tahu. Kau ada target? Makan apa? Kau makan apa tadi? Aku veggie balls dan soy nugget. Sama. RM3,000. Kau? Oh, dessert. Dah dengar dah. Bajet hari ni RM15. Oh, tapi waktu dessert tadi tak rakam. Okay, one more time. Syafiq tadi dia cakap dia nak lava cake, apple pie. Ni dia apa? Lava cake, apple pie dengan LED red velvet. Tapi yes, dia yakin semua tu bawah RM15. Yakin masuk waktu. Okay, seterusnya. Alia. Bajet berapa? RM2 sahaja, tak nak. Next. Dua keping guys. Semua macam acak-acak dua keping. Belum sampai dessert lagi. Okay, so bagus lah. Diorang macam disinfect. Betul-betul lepas orang pakai. So macam safe lah. Okay, masih jauh. So kita tutup kamera dulu. Kita kembali bila kita akan depan. Bye-bye. Hey, kenapa aku rasa tempat bakery sini lagi sedap daripada kat Malaysia kan? Izzah prepare. Dua je Izzah. Macam tak buat je. Okay, Syafiq. Berapakah Syafiq akan ambil? Ayuh, penjahat. Gitu, profesional. Profesional. Menariklah. Saya tak nak dessert sebab tadi dah makan sini, Ben. Ini apa? Gooey. Chocolate cake. Gooey. Okay, faham. Satu je. Cheesecake. Tak nak. Okay, okay. Ni? Apple cake. Ni apa tak apple pie? Ni apa apple cake? Oh my god, wey. Ada uyu. Tak lawa pun. Aku nak veggie ball. Ni. Soy nugget. Veggie ball, Hanarang. Soy nugget. Ni. Veggie ball ni tu hana yo? Veggie ball hana tu yo? Itu je. Kenyang ke, Mac? Okay, ni meatball kat sini. Ni fish ni. Okay lah, sama nampak tu lah. Ya, ada egg tart. Menarik. Syafiq. Jika pilihan anda egg tart. Adakah anda Asian atau bukan? I'm Asian. Bukan tapi macam malas lah. Wish. Menarik bodoh. Chocolate raisin je ni. Oh, betul-betul. Ni ada cinnamon bun. Tapi tadi sudah agia. Yeah. Terima kasih. So, time kita nak pilih air. Ada air apa? Ada Pepsi. Weh, menariknya. So, apakah air? Apa beza Pepsi Max? Pepsi Max lah beza dia. Alilah, alalah. Okay, Alia buat konten lagi. Kenapa aesthetic? Kenapa harus aesthetic? Sister cuba. Weh, ada fries. Lupa. Ha, tu? Kita
Kita rasa panas. Okay, so sekarang konten kita dah tukar lah. Kita bagilah kat kakak kita pula kau punya konten. Eh, bijak lah. I'm out. Dari tadi Fazi je yang pegang. Anyways, Sabar. This is salmon fillet. Ya Allah. This is veggie balls. Okay. Lagi lagi, okay. Izzah beli fries. Yes, I bought fries. Yeah. That we can buy at Loteria for just... Oh, dia sama je, RM1,000 kot. Okay, it's the same. RM1,000 je, okay. Ni apa? Yeah, fish roll lah, kiranya. Huh? Okay, Mira boleh sambung. Mira kau beli apa? Veggie meatball. Okay, memang basically to add to the Costco. Salad? The ball? Sekejap je. Sehat hari ni. Cantik tart. Nyam-nyam. Review dia nyam-nyam. Nyam-nyam, ada berapa nyam-nyam, Mira? Sebagai plat nyam. Plat nyam. Nyam-nyam. Dah. Bodyguard ni. Tak ada rekod. Ah, bantal. Tengok. Yang ni sekeping. Daripada kau ambil macam ni, baik kau ambil macam tu, Fat. Yogi. Ha. Dua keping jadi 15. Set ni? Set ni lah, hot molek. Tak sakit lah, ke? It's good for posture. Oh, okey je. Okey je, aku rasa. Kenyang hair. Bagi aku. Kroce. Ha lah. Ni kau sedap-sedap, 5 keping bodoh. Baby tak ada tunggu. Baby tak ada tunggu. Baik kena gaf tak tahu. Dah pilih ke Mira, lampu mana? Aku sebenarnya nak pilih lampu ni. Mana? Show me. Oh, susah. Kau kena dia. Beli yang stand je. Gabar. Tunjuk sikit bah. Super je. Lain. So, tak panjang sangat ke? Mira tengah gomen. Considering the table yang dah cukup tinggi, aku ambil ni je. Tengok. Hantuk. Dari tengah rakam tak? So kos hari ni RM200. Nyesal lah datang sebenarnya. 5 keping? 5? So sedikit menyesal. Tapi tak menyesal pada macam tu. Ini kakak kos berapa hari ni? Tak banyak lah. Okay. 2 keping? 2 keping. Working lady kos lagi sikit daripada non-working boy. Kakak berapa kos hari ni? 2-3 keping. 2-3 keping. Okay lah, halal lah. Not that much lah kan. Mira, kos berapa? Punya 4 keping. Okay, pisang kan. Ni 2-2. 2, 3, 4, 5 kah? 3 keping. 3? Ush. 2 barang. 3 keping, geng. Alia, kos berapa? 4 keping. Ice cream, mogul kayu. Nak pergi makan es krim, mak? Ya.
dalam ni buku pang je. Ha, itulah. Tak ada nak belanja. Belanja. Baru nak suruh working lady. Working lady, kita nak minta belanja semua orang aiskrim. Tak ada. 500 won seorang. Tak ada. Tak ada. Yay! Bu. Yay! Apa? Vanilla. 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 I love lagu. Dia nak saving untuk kahwin. Okay. Dia nak ada power. Okay, baru nak. Kau ada siapa? Baru nak bawa keluar RM10 tak boleh. Tiba sikit gerak-gerak. Aduh. Saya nak vanilla. Vanilla. Okay, Lali cakap thank you. Vanilla. Thank you. Okay, semua cakap thank you cepat. Okay, cepat. Thank you, Syafiq. Thank you, Jamie. Jom tak kan? Alah, kita kena scam dalam ni. Sebab hujan. Hujan. Lol. Memang. Vanilla. Semua orang vanilla. Kecuali lain ni. Semua lah. Apa nak ambil kat tengah orang ni? Pencuri. Pencuri aiskrim. Mana dia? Dia pegang dua. Dia ada aiskrim? Adonan tak cukup ke? Dia nak kita punya. Okay. Toilet. Jom. Ui, saya ada sudu, sudu kayu. Nak kita buat review tak? Jom lah, kita buat review. Okay, sikit je bawah. Sikit je dia bagi. Apa ya gini? 500 won je. Okay lah, kita rasa lah. Bismillah, kita akan tuan Allah. Korang kubur ke mana ni? Ayuh, tak. Ayuh, sekali. Sedap sangat, bagi aku lagi sedap daripada kat Malaysia punya. Betul. So hari ni Elda penat lah. Tak tahu lah buat apa sebenarnya. Rasa sebab kita di sini kita orang penat. Sebab kita orang sambil jalan kita sampai berzikir tau. Dengan astagfirullah. Kita berzikir bodoh. Kita beristighfar astagfirullah. Lepas tu orang kata apa, tak kering mulut lah. Kalau kita buat macam tu, kita macam sedikit penat lah. So tak payah tipu lah. Takkanlah disebabkan kita istighfar je terus tak penat kita mampus. Kita still manusia lah. So that's why kita orang penat. So that's our explanation lah. Tengok Alia, setelah dia beristighfar, dia terus makan. Tiba tak kena. Mine is chocolate. Tak nampak. Alright, ni chocolate. Apa punya? Vanilla. Anyway, sambung. Tengok Alia. Dia jadi buat cycle. Terus cycle. Macam tu, angin lagi. Just in case kalau basah yang lain sampai dulu. Faham? Ya lagi. Oh, kena pencet bodoh kan datang ni tolonglah. Selamat.